harap korang sihat. So, for today's video, sebenarnya Aina dah record dahulu yang Aina dah makeover buat WAINSCOTING untuk Aina punya rumah. Sorry guys, korang boleh nampak tak muka dia sekarang? Bapak dia sibuk nak keluar main badminton. So, dia dah give up nak tidurkan budak ni. Sebab dia ni payah tidur. Okey lah, video ni korang akan tengok. Sebenarnya Aina dah record dulu. Dia dah dekat 2 minggu lebih dah Aina dah buat WAINSCOTING ni. Lepas tu korang pun dah tersedar yang rumah Aina dah ada WAINSCOTING. So korang duk tanya macam mana Aina buat. Jadi ni Aina akan tunjuk macam mana Aina buat hasil daripada barang-barang yang Aina beli dekat Shopee. So if you guys nak tahu bahan dia, kalau korang macam Aina apa barang dia juga, Aina pun akan letak link barang tu dekat bawah. Jadi korang boleh pergi link tu. Ataupun kalau korang nak tengok lagi apa lagi Aina beli yang before this dengan WAINSCOTING tu, korang boleh terus pergi ke Aina punya video yang sebelum ni, wallpaper and WAINSCOTING. So korang boleh tengok dekat situ lebih detail lah kan. Okay, so without further ado, let's jump to our clip. Okay, so proses pertama kita kena ukur. Kita orang dah ukur dah. Aina buat 3 kaki untuk bagi sama foam ni. Ni untuk buat WAINSCOTING tu lah. Aina ambil tekstur dia foam, bukan PVC. Kalau PVC dia keras kan, lepas tu kena potong sendiri susah. Yang ni pakai gunting pun dah boleh, tapi kena pakai gunting yang cantik. Oh, okay, so Aina tak tahu nak bagi tahu korang design apa yang Aina buat. Nanti korang tengok lah macam mana. Aina tak tahu cukup ke tak untuk Aina nak sambung ke dinding ni. Sebab Aina tak ukur hari tu dinding ni. Aina nak buat dinding ni dengan dinding makan dengan orang tamu je. Jadi tengoklah macam mana. Okay. So dia jadi macam ni. Nampak tak? Nampak straight lah kan? Jadi korang kena ukur dulu. So kita kena potong sini. Anda kata kalau korang nak sambung sini, Aina tengok tips dia. Sepatutnya Aina silap ni. Sepatutnya dia kena benda ni ke dalam. Maksudnya kita nanti kena potong pakai pisau pelan-pelan gergaji tepi tu. Gergaji je potong-potong-potong. So boleh sambung. Kalau nak sambung sini lah. Kalau kata tak nak sambung sini, dia akan mati macam tu. Sebab kalau nanti tindan dekat atas dia jadi buruk tau. Okay. So yang ni memang potong cun-cun ngam-ngam. Gunting tajam lah. Dia betul-betul tajam. Ngam-ngam. Cantik ke gigi dia tu. Alah, dia macam ni. Nampak tak? Nampak cacat. Kalau hampa penuh nampak cacat lah. Tapi kalau tak penuh nampak okey. Okay. So Aina ada satu lagi. Yang ni yang foam besar tau. Yang besar, yang kecil tu tu lah. Belakang kursi. Okay, ni dah tidur lama. Ni yang foam kecil. Kita buat satu kotak besar dekat sini. Design dia. Ataupun besar macam tu. Ataupun nak buat 1, 2, 3. Mana cantik? Baru kita boleh ni. Lepas nanti setiap kali korang nak mulakan, korang kena potong sengit macam ni supaya dia boleh cantum-cantum. Macam ni tunjuk. Nampak kan kotak kita buat? Nampak jelas sikit. Dalam gelung tu korang kena lihat tau ni. Dia duduk dalam gelung ni. Dia dah bagi dia punya duct tape. Kesian company tu aku cakap tak ada. Senang tau kalau pakai yang jenis macam ni. Tapi dia tak matching lah. Kalau buat sendiri pakai kayu, korang cat pula lagi sekali. So dia akan matching. Tengok dia macam ni, dinding ada kotor. Tapi terang nak boleh buat macam mana ni.
kena ukur dulu first tu, baru korang boleh tahu dia gabung bagus tak. Sebab kalau nak buat kotak guna benda ni memang susah gitu. Sama juga kalau korang nak buat penjuru. Kalau kita buat pakai kayu, dia senang sikit. Part-part macam itulah kekurangan dan kelebihan dia. Even Aina dah ukur betul-betul pun, korang nampak dia mesti akan jadi macam ni. Sebab benda ni foam, tahu tak? Jadi kalau foam ni, korang kena betul-betul be careful. Kena betul-betul hati-hati. Korang nak buat kerja ni makan masa gila. Okay, dia tengah siapkan yang dia punya. Yang Aina punya dia siap. See? So dekat sini dia akan ada 3 ni lah. Lepas tu Aina baca bercadang untuk naikkan lagi frame tu. Sebab rasa macam atas tu kosong nak mampu Ibu bawah ada benda. Faham tak maksud Aina? Jadi okay, aku besar sikit hampa boleh nampak. Jadi hampa boleh rasa tak apa yang Aina rasa? Patut ataupun tak patut? Alright guys, so itu dia daripada Aina. Kita dah buat sikit, tunjuk dekat korang macam mana. Sebenarnya wave coating tu dia very foamy. Dia macam lembut sangat. Lepas tu warna dia bukan warna white. Dinding Aina, rumah Aina warna putih. Betul-betul warna putih. Jadi Aina tak boleh nak consider untuk pakai dia kalau dia colour macam tu. Jadi Aina buat keputusan untuk Aina spray cat dekat dia. Jadi kalau Aina dah spray cat dekat foam tu, dia akan bertukar lah colour dia. Dia warna beige tau. I thought dia beige tu macam biasa-biasa je lah. Rupanya memang kontra gila dengan warna dinding Aina. So Aina guna spray paint daripada Mr. DIY tu. Aina spray je. Lepas tu dia dah jadi keras. Kalau korang nak cantik lagi, nak bagi dia naik shining, korang pergi spray guna samurai spray. Warna putih juga, tapi toppingkan dia dengan coatkan dia lagi satu layer dengan samurai spray. Sebab samurai spray tu dia akan buat korang punya foam tu nampak shining. Lepas tu korang nak lekat dekat dinding lebih mudah. Dia akan nampak macam benda tu nampak macam PVC. But dia bukan PVC, dia span biasa saja. So korang boleh, Aina rasa korang boleh decide lah untuk buat dekat bilik korang ke, dekat ruang tamu ke. Tapi Aina tak recommend sangat lah kalau korang nak buat dekat bilik ataupun rumah hall yang besar-besar. Sebab nanti dia akan buat dinding korang nampak crowded. Tapi kalau dinding korang tak ada lekat apa-apa frame, just minimalis je macam Aina buat tu, frame-frame gambar macam tu, so korang boleh pakai wing coating tu. Okay, so itu saja daripada Aina. Itu saja daripada kita sayang. Itu je. Jangan nangis, okay? Jangan nangis. Okay, so itu saja daripada kita orang. So thank you so much for watching. Don't forget to give me the huge thumbs up. And see you guys soon in my next video. Bye-bye. Bye-bye. Saya tengok apa? Oh, saya tengok tu. Dia tengok monitor. Dah, Mami selalu pergi tutup. So sayang pergi tutup. Tutup cepat. Oh.